Dan kata dia lagi Dan kasih sayang dengan segala kerabat suaminya Dan kasih sayang akan segala anak suaminya Anak suami ni maknanya dia, jauh, dia kahwin dengan janda Ataupun dia kahwin dengan duda Jangan diseksanya anak-anak kawan tu Tuan-tuan kahwin dengan janda Ada anak tiga Belai elok-elok anak tu Jangan dicucu dengan api rokok dan sebagainya Ya, akak-akak kahwin dengan duda Ada anak dua orang bela anak duda tu lelok Jangan dok kata kamu bukan anak aku, kamu anak mak kamu. Pi balik mu mak kamu, aku tak suka tengok. Jangan. Jangan jadi cerita macam Norma dia tu, mak tiri yang zalim, yang jahat. Jadi yang baik-baik walaupun dia bukan anak kita, dia anak suami kita dengan perempuan yang lain, dia tetap anak kita. Kita kena jaga elok-elok dan jangan memaki anaknya. Dan peliharalah pula daripada melawan perkataan suami. Ini adalah adab yang lazim kepada suami. Jangan lawan. Jangan bantah. Dah. Banyak kali saya sebut. Suami ni bela senang. Suami ni bela senang. Macam bela orang Cina. Senang bela Cina. Saya tanya pada Cina. Baru ni saya jumpa dengan satu Cina. Dekat 2 jam saya nyimbang dengan dia. Saya kata, Tokay, lu mau apa? kita orang Cina kita kita tak ada kisah siapa memerintah pun kita tak ada kisah punya janji kita senang cari makan kita senang cari makan ah kita senang buat loan bank ah sudahlah kita tak ada kisah siapa pun boleh tapi ini sekarang ah susah cari makan ah barang semua naik naik tak nak turun macam mana macam mana mau turun minyak turun harga tak nak turun macam mana? Kita siapa-siapa pun kita tak ada kisah punya tapi kasih kita senang makan sekarang lu tengoklah kita mau makan pun banyak susah loan semua darak lah dapat punya ini orang Melayu senang dapat loan kita orang Cina taklah dapat rupa-rupanya nak perintah orang Cina senang sebab tu orang orang Cina dia suka Melayu perintah pasal Melayu perintah tepuk belakang ha ajihang haji. ah ha, haji. Ha, okey dapat tapi cuba tengok tuan-tuan Cina perintah Cina jadi macam mana tetapi negara jiran kita ini, China Cina perintah Cina. Jadi macam mana? Apa depa buat pada bangsa depa? Depa tegas, depa saya depa tahu. Tak tegas macam itu depa pijak pula. Sebab tu di Cina, di Singapura sendiri pun dipanggil the police country. Pasal apa? Saya, itu saja yang nak mengajar mereka ketegasan itu. Supalah so, orang lelaki-lelaki pun, orang lelaki suami ni, isteri-isteri nak jaga suami senang. Nah ni, di sini dia sebut apa? Jangan lawan suami. Dah. Senang. Pak ikan ni kamu goreng Okey dah Goreng je lah Yang tuan-tuan tanya suami abang nak Kalau nak goreng tu nak berempah ke Nak macam mana Kan payah Dengan bantah Pak tidur Okey Tutup televisyen tidur ini dah suami panggil, Pak tidur Pak, dah 11.30 setengah ni Pak, sekejap dia bang, nak habis ni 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 Batista nak lawan dengan Undertaker ni Rupa dia tengok Gusti Dia dok tengok orang lain bergusti, Gusti, yang suami dia macam mana cerita Suami pun nak Gusti juga, ni pun masalah ada kalau kita senang jadi orang perempuan ni, masalah dia pasal dia nak lawan, dia nak bantah. Pasal apa yang dia nak bantah? Sebab dia kadang-kadang dia fikir suami itu rendah daripada dia. Sebab tu dia nak bantah. Macam mana rendah suami pun, dia tetap suami kita. Macam mana rendah pun. Naik motor, suami duduk depan, isteri di belakang. Macam tak nampak je suami itu. Bila kita potong dia baru kita nampak Aduh aloi ya suami dia Tetap isteri kena taat Itu saja Jangan bantah Orang laki-laki ni senang Jangan bantah Sudahlah Sebab keeguan tu Nak macam mana orang laki-laki Sebab itu orang laki-laki Kalau nak lembutkan dia Dengan bahasa yang lembut Jatuhlah dia Cuba tengok Pokok-pokok yang Besar-besar Yang besar-besar tu -besar macam mana dia tumbang macam mana? Kadang-kadang dengan angin saja. Angin saja boleh tumbangkan dia. Walaupun dia kuat. Baik, kemudian. Dan sabda Nabi lagi, bermula yang terlebih hampir perempuan dengan rahmat Tuhan. Rahmat ni makna kasih sayang Tuhan. Ialah apabila dia semayang di dalam rumahnya. Oh, maknanya ustaz orang perempuan ni tak digalakkan pergi masjid ustaz? Saya dah sebut kepada Tuan Tuan bulan lepas. Apa sebab perempuan tu datang masjid? Apa sebab? Sebab di masjid ada pengajian. Silakan datang. Sebab ada orang Kuala Lumpur telefon saya dia kata ustaz, kenapa di sekolah ustaz tu orang perempuan mengaji ramai? Datang kuliah subuh perempuan ramai, datang kuliah dua perempuan ramai. Bukankah perempuan lebih baik semayang di rumah? Saya kata kak, di mana kak belajar ni? Eh, ustaz tak belajar hadis ke? Nabi kata semayang di rumah lebih baik daripada di masjid. Saya kata akak bacalah sampai habis hadis, bukan satu hadis saja, banyak lagi hadis lain. Bukankah Nabi ada sebut kalau perempuan nak ke masjid jangan kamu larang. Jangan kamu larang dia. Biarkan dia datang. Sebab dia pun nak cari pahala Jumaat. Yang kedua, sebab apa dia datang? Sebab ada majlis ilmu. Bukankah menuntut ilmu tu benda wajib? Kenapa nak dilarang orang perempuan? Menuntut ilmu kan fardu, faridatun ala kulli muslim. Jadi itulah satu sebab yang membolehkan orang perempuan datang. Ingat dilarang pula. Cuma dalam hadis ni bagi perempuan-perempuan muda yang tak ada sebab nak mai semayang di masjid. Semayang dalam rumah dia lebih rahmat daripada semayang di luar. Semayang di serambi rumah dia. Semayang di dalam rumah dia lebih baik daripada semayang di serambinya. Semayang serambi rumahnya terlebih afdal daripada semayang dalam masjid dan semayang di tengah rumahnya terlebih afdal daripada semayang di dalam serambi rumahnya dan semayang dalam bilik rumahnya lebih afdal daripada semayang di tengah-tengah rumah. Jika tidak ada sebab untuk datang ke masjid. Sekarang ni isteri tuan-tuan datang ke masjid sebab ada pengajian. Biarkan dia datang. Itulah yang paling afdal. Malah wajib dia datang untuk menuntut ilmu. Dan jangan tuan-tuan halang isteri-isteri tuan-tuan untuk datang menuntut ilmu. Dan apabila keluar perempuan dengan izin suaminya. Suami izinkan isteri pergi kerja. Apa isteri nak buat? Kadang-kadang kita ni tuan-tuan. Kita ni paksa malah. Bila malah, isteri buat jadi payah. Abang pergi kedai abang, tepung dah habis. Eh, malah lah aku. Kamu lah pergi. Ha, itu punca kita. Cuba kita pergi tuan-tuan. Kan selamat. Orang perempuan. Kadang-kadang kesian orang perempuan tuan-tuan. duk sabu sampah depan rumah. Sabu sampah depan rumah. Kadang-kadang pakai sekup, pakai sekap saja. Tengkok nampak. Bukankah tengkok nampak itu masih dikira aurat. Kalau tuan-tuan sayang pada isteri, tuan-tuan lah sabu sampah. Ayah-ayah-ayah duduklah rumah. Abang buat. Ayah-ayah duduk lawa buat. Abang pergi kedai. Kan senang isteri tu. Ni. ni masalah ada kita malah. Bila kita malah, isteri pergi ke pasar. Dia bertembung dengan siapa di pasar? Dia bertembung dengan siapa? Ni. Sekarang ni orang banyak. Myanmar. Bangladesh. Afrika. Sekarang ni Afrika. Kerja duduk raba orang saja Tuan-tuan tak kesiankah dekat isteri tuan-tuan yang duduk kena rabar di pasar malam? Yang bila pergi pasal malam suami duduk dalam kereta relax, duduk dengar klasik nasional. Yang isteri dia keluar bawa dua bakul, beli bawang, beli ikan bilik, beli minyak masak. Dalam duk bawa dua bakul tu bertembung dengan siapa? Badan dia berselisih dengan siapa? Kalau kita suami yang bertanggungjawab, ayang duk dalam kereta. Tulis abang nak beli apa? Ikan bilis, ikan paus, tulis. Apa beli? Ataupun tuan-tuan sendiri berjalan dengan dia Pegang dia dialog Oh ya orang perempuan tuan-tuan Tuan-tuan tak bawa pergi New Zealand pun tak apa Tuan-tuan tak bawa melancong pergi Gold Coast pun tak apa Tuan-tuan bawa dia berjalan ke pasar malam pun dia seronok lah. Kalau suami teman dia Sungguh lah cuba tanya akak di belakang Dia tak mengharap pun tuan-tuan bawa dia pergi Beijing Tapi kalau bawa lagi bagus Cukuplah kalau tuan-tuan bawa dia pergi pasar Bawa dia pergi jayan ke, bawa dia pergi pasar raya ke Tuan-tuan pegang dia saja pun dia rasa bangga Tak beli barang pun tak apa Tuan-tuan buat window je ya? Buat window shopping je pegang Cantik lah yang, haa -ha. -ha. Hmm, tak payah belilah duit tak ada, oh cantik lah yang Balik-balik satu jam tuan-tuan tak ada apa pun dia rasa seronok dah Tambah-tambah kalau tuan-tuan letak dia dalam troli tu Lagi dia seronok lah. Ini masalah kita tak buat macam itu kita kata tua lah, tak romantik lah, anak ramai lah, apalah. Masalah anak tidak boleh menjadi halang kasih sayang. Ada anak lagi, seronok. Eh, saya tuan-tuan rasa-rasa saya ni dah 15 tahun tak pergi pasar malam. Baru semalam, selalu kat pasar malam bila lapi kuliah maghrib. 15 tahun dah saya rasa, -rasa tak pijak pasar malam. Kalaulah boleh bawa anak-anak pergi pasar malam, seronok tuan-tuan. Tengok mainan helikopter tengok ini tengok ni oh uh, seronok sebab itu tuan-tuan benda ni kena buat cari jalan cari masa untuk kita buat benda-benda itu baik kemudian dan apabila keluar perempuan dengan izin suami dia bila suami dah bagi izin akak-akak ni kena jaga apa abang izinkan kamu pergi dengan apa pakaian kita orang perempuan nak pergi kata dia yang pertamanya sayugianya dengan pakaian yang buruk-buruk ha huh. Bukan maknanya buruk Asal pakai koyak Asal koyak pakai Ada baju buruk? Bukan Pakaian buruk ini ialah Yang pakaian tu bila orang tengok Orang tak tengok lagi dah Dan orang tak tanya pun beli di mana Itu buruk lah tu Tuan-tuan pakai baju kurung Orang tak tanya oh, cantiknya Tempah ke beli? Tak ada tuan-tuan Itulah maksud buruk tu Maknanya baju biasa lah Bukan kata baju buruk. Mungkin bajunya tak ketat. Mungkin bajunya tidak mengikut bentuk badan. Mungkin bajunya itu ialah pakaian yang biasa-biasa saja. Kalau tuan-tuan pakai jubah hitam. Tudung hitam, jubah hitam. Siapa nak tengok? Hmm, siapa nak tengok? Pakai pula tutup muka macam ini. Perniaga pun lari. Duk menyorok bawah meja. Itulah maksud pakaian buruk. Tetapi bila dia balik rumah Dia buka baju hak hitam dia tadi Baju kurung dia subhanallah Labu ci ni penuh tuan-tuan Labu kundur ni cerita lah Itulah maksud dia Jadi pakailah baju biasa-biasa Tapi bila duduk di rumah Subhanallah Orang tanya pada saya ustaz Bolehkah saya buat rebonding? Ambut. Awak tak boleh pula Awak tak boleh buat rebonding, boleh lah buat lah. Untuk siapa buat? Suami. Silakan. Silakan buat. Untuk suami. Masalah. Orang dulu-dulu bangga sangat dengan karan rambut. Tonton tujuh puluhan kita Kedai karan rambut, kedai kerinting. Lebih muda ni bukan tahu karan ni. Eh. Duk kedai kerinting. Ui, pi pekat tepe tu. Rambut tu dia tu, kerinting. Empat hari tak mandi <gul> <gul> Untuk siapa? Untuk suami tak apa Dengan syarat Mesti karan Mesti rebonding Pada orang Islam Yang perempuan Jangan di rebonding pada orang bukan Islam Walaupun perempuan tu saja Mana nak cari ustaz Kedai salon yang Islam punya Carilah Kalau tak ada kedai rebonding yang Islam buat Suamilah rebonding sendiri Ambil striker, striker. <gul> salah Allah. Baik. Kemudian, yang kedua, jangan berhias dengan memakai pakaian yang baik-baik. Tadi saya sebut dah. Yang di rumah mesti lebih baik daripada di jalan. Allahu akbar. Dan suami pun macam itulah, janganlah di pejabat je berkot, bertali leher. Di rumah? Allahu akbar kem pelekat ni sengit sebelah gulung. Boroh eh, ucap macam paper ni. Di is isteri pun ada taste tuan-tuan. Macam tuan-tuan pun -tuan, ada taste. Tuan-tuan pun ada juga. Nak isteri lawa macam ni. Masalah dia tuan-tuan beli tak gincu pada isteri. Kalau tuan-tuan nak dia lawa. Tuan-tuan nak isteri tuan-tuan lawa. Bedak berapa, berapa, berapa bedak dah tuan-tuan beli. Ada ustaz waktu dia mengandung dulu bedak sejuk ustaz. Dua ringgit macam tu juga isteri dia nak suami dia segar. Saya sebut banyak kali dah pada tuan-tuan. Yang mana ada misai, trim elok-elok. Yang mana ada janggut, elok-elokkan. Yang mana ada rambut, elok-elokkan. Yang mana ada bulu ketiak, potong-potongkan. Orang perempuan dia tuan-tuan kegemaran dia tidur atas lengan suami. Dah berapa bulan dia tak tidur atas lengan tuan-tuan. Nak tidur lagu mana? Asyik letak muntah. Asyik muntah. <laughs> dah berapa bulan dah. Nabi suruh buang. Dah kita nak tunjuk kemancuan kita.